Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasohbihi ajmain. Yang berhormat Datuk Timbalan Pengerusi Tetap Yang dikasihi yang amat berhormat Datuk Seri Presiden Yang dikasihi yang amat berhormat Tan Sri Timbalan Presiden Yang berhormat Datuk Seri Naik Naik Presiden Yang dikasihi Kekanda yang berhormat Datuk Rosna Haji Abdul Rashid Shalin Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia Yang bahagia Datuk Ketua Pergerakan Wanita AMNO Malaysia. Yang berhormat Ketua Pergerakan Pemuda AMNO Malaysia. Barisan Ahli Majlis Kerja Tertinggi AMNO dan yang dihormati para perwakilan yang seagama, sebangsa dan setanah air dengan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan dan salam satu AMNO. Nama saya Asmaiza binti Ahmad, Ketua Pergerakan Puteri Amno Bahagian Padang Besar. Mewakili mewakili Pergerakan Puteri Amno Malaysia mohon mengambil bahagian untuk membahas ucapan dasar presiden. Alhamdulillah, alhamdulillah. Marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kerana dengan keizinannya kita sekali lagi berada dalam perhimpunan keramat ini untuk menjalankan amanah dan tanggungjawab kita bagi mencapai kesepaduan demi kelangsungan parti yang disanjung. Kesempatan ini juga saya ingin merakamkan ucapan setinggi penghargaan terima kasih kepada Yang Mohamad Datuk Rosnah kerana telah memberikan kepercayaan dan ruang kepada saya untuk berada di pentas ini bagi mewakili suara pergerakan Puteri UMNO Malaysia. ETP GTP, PTP, Agenda Transformasi Negara diinspirasikan oleh yang amat berhormat Presiden Parti. Ayuh kita semua seia sekata mensejahterakan rakyat janji ditepati. itu pun masih ada yang tak kenal. Dikatakan pemimpin sapu ke semua. Masih tak bersyukur negara sejahtera. Pi mana pun susah nak dapat macam Malaysia. Mak Minah pi pekan. Singgah kedai Pak Ali minum nira. Kuasa kita perlu pertahankan demi mematabatkan agama, bangsa dan negara. Ali Amno sekalian. Kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bermula dengan melakukan muhasabah dalam parti sejurus dipilih sebagai presiden Amno sebelum merangka dasar membersihkan dan mengembalikan kedaulatan Amno. Dalam tempoh singkat, Amno selaku pati teras sudah menyelah semula perjuangannya untuk memetabatkan Melayu, mengukuh institusi agama serta mengembalikan raja-raja Melayu ke tempat yang hak dan dalam masa yang sama memastikan kaum-kaum lain tidak ditinggalkan dalam arus pembangunan negara. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden kerana berjaya menahoda zaman berjaya kembalikan roh perjuangan dan berjaya menyingkap setiap denyut nadi rakyat terutamanya golongan muda dengan mendepani media alternatif menyelami senubari golongan ini. Sidang perwakilan yang dimuliakan, kita jangan membiarkan yang amat berhormat Presiden dan yang amat berhormat Timbalan Presiden bekerja bersendirian. Puteri meminta agar kita bersama-sama yang amat berhormat Presiden dan yang amat berhormat Timbalan Presiden untuk memastikan agenda juang ini dipadukan agar lebih gagah perkasa. Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Alhamdulillah. Jangan bekerja kerana nak nama. Tapi biarlah ikhlas. No? Bagi generasi muda, kata-kata ini membuktikan keupayaan kepimpinan negara dalam mengurus takbir negara ini. Tiada tolak tandingnya. Pelbagai transformasi dirancangkan dari pertama kali kita mencipta sejarah memerdekakan negara. Dan selepas peristiwa 13 Mei 1969 sehinggalah sekarang, pencapaian demi pencapaian telah dicapai demi menepati anjakan paradigma pemikiran masyarakat yang berbilang kaum lantas dalam usaha meyakinkan rakyat bahawa keupayaan negara di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak haruslah disambut oleh semua peringkat kepimpinan bagi menambah baikkan sistem penyampaian kerajaan serta merealisasikan janji-janji agar ditepati kelangsungan parti Barisan Nasional yang ditunjangi oleh parti AMNO haruslah dijadikan wadah perjuangan dulu kini dan selamanya laungan perang sudah semakin hampir kesiapsiagaan ini perlu kita terjemahkan dari dalaman dengan niat fisabilillah bahawa apa jua kemungkinan yang akan berlaku parti tetap didahulukan demi kepentingan diri putri bertegas bahawasanya kami tidak pernah lari dari perjuangan apa yang kami minta hanyalah pihak kepimpinan di peringkat tertinggi parti mahupun seluruh kepimpinan jangan sekali-kali menhenati parti bila diumumkan nama calon sidang perwakilan yang dimuliakan putri melihat sejak yang amat berhormat datuk sri presiden memegang tampuk pemerintahan negara fokus yang diberi keutamaan adalah pembaruan politik sejajar dengan kehendak rakyat yang terdiri daripada pelbagai lapisan umur dan intelektual. Kesilapan yang lalu dijadikan iktibar serta panduan bahawa dalam usia 66 tahun ini AMNO haruslah diberikan penjenamaan baru, diberikan nafas baru dengan mendekati aspirasi golongan muda maka dengan itu putri mengharapkan yang pertama setiap susu galo yang direncanakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden terhadap perubahan dalam lanskap politik AMNO haruslah didukung seikhlasnya oleh semua pihak Baiklah yang telah sama-sama lakukan pada peribunan agung yang lalu jangan diingkari. AMNO dan Barisan Nasional telah membuktikan bahawa perubahan lanskap politik yang berlaku dalam 4 tahun ini telah berjaya mengembalikan keyakinan rakyat. Apabila diterjemahkan kemenangan yang besar dalam pilihan raya kecil seperti di Bagan Pinang, Hulu Selangor, Tenang, Kerdau dan lain-lain. Golongan muda telah diperlihatkan kembali kepada AMNO dan Barisan Nasional. Atas kepercayaan ini, maka Puteri menyuruh pada semua ahli AMNO dan Barisan Nasional untuk terus mendukung hasrat muni yang amat berhormat Datuk Seri Presiden dalam usaha memulihkan kepercayaan dan keyakinan rakyat bahawa tiada parti lain selain pada AMNO dan Barisan Nasional yang sentiasa memberikan keadilan dan keamanan kepada semua rakyat tanpa mengira agama, dajat, kaum dan bangsa. Kedua, menangani perbezaan pendapat secara berhemah dengan berupaya memaksimalkan pengurusan konflik dalam manpati. Perbezaan pendapat itu adalah fitrah manusia. Masakan lidah lagi tergigit, ini kan pula satu keluarga besar UMNO, memang itu adalah realitinya. Allah SWT mencipta setiap manusia itu berlainan antara satu sama lain. Putri merasakan perlu ada cara penyelesaian yang efektif. Bertindak secara rasional bukan emosional. Yang lebih penting, elakkan dari memperbesarkan perbahalahan dalam media alternatif. Putri berikrar, walau apa terjadi sekalipun, tidak akan sesekali menggunakan media alternatif ini untuk dijadikan tempat menyelesaikan masalah. Bukan itu jalan yang terbaik bagi parti. Yang ketiga, mewujudkan sebuah akademi politik yang diilhamkan oleh Yang Berhormat Datuk Ketua Perkerakan Puteri UMNO Malaysia semasa persidangan puteri dua hari yang lepas. Akademi ini perlu bagi memperkasakan sejarah perjuangan UMNO Melahirkan pewaris-pewaris UMNO yang setia bertempur dan tidak gentar Membuka ruang kepada generasi wanita muda profesional untuk turut menyumbang idea Dan akademi ini juga dapat membantu merasionalkan pemikiran rakyat Mengubah fundamental pemikiran yang fanatik Jumut dan taksub kepada pemikiran yang lebih rasional Mengembalikan wasatiyah dalam diri bermaksud mensyukuri nikmat Allah SWT melalui kemakmuran, keharmonian dan keamanan negara di bawah kepimpinan UMNO Parti Tunjang Barisan Nasional yang senantiasa meletakkan agama Islam sebagai landasan perjuangan tanpa mengenepikan kaum-kaum yang lain. Keempat, pengiktirafan pelibatan wanita muda dalam arus pembangunan negara. Puteri telah membuktikan dalam himpunan wanita muda baru-baru ini dengan menganugerahkan kesatria putri dari pelbagai latar belakang petanda wanita muda seluruh Malaysia sudah bersama-sama dengan AMNO dan Barisan Nasional harus diingat wanita muda juga boleh mengoncang dunia Tsunami 2008 menunjukkan aspirasi rakyat diterjemahkan dalam bentuk undi sehingga memenangkan lima negeri kepada pembangkang. Puteri tidak akan membenarkan lagi perkara ini berlaku pada PRU 13. Puteri ingin melihat UMNO dan Barisan Nasional masih relevan kepada generasi muda dan dengan prinsip serta semangat tersebut. Kepimpinan kita harus menunjukkan attitude yang baik sebagai pemimpin yang menjadi tempat rujuk, tempat kebergantungan serta sebagai ikon ataupun role model dengan izin membentuk imej yang baik untuk parti. Imam Al-Ghazali pernah menyatakan, jika kamu ingin melihat masa depan sebuah negara, lihatlah keadaan generasinya, generasi mudanya yang ada sekarang. Baik yang berada di pengendalaman, di bandar, di APTA, APTS ataupun di luar negara. Wahai generasi muda bijak hendaknya Jangan kita mudah lupa Negara ini kitalah pewarisnya Janganlah diizin bumi ini dijajah semula Membujur lalu melintang patah Tidak akan putri biar tanah air ini dijajah Ayuh bingkas mempertahankan kuasa Biar putih tulang jangan putih mata Ini berbeza dengan sikap parti-parti pemakang. Mereka tidak mempunyai ladasan perjuangan. Sebab itulah setiap kali mendengar detuman guru politik di langit, maka setiap kali itulah juga mereka bergegas membuang air di tepayan. Merubah citra dan pendekatan sehingga melupakan matlamat asal parti masing-masing. Mereka cacah merbah seperti sesumpah yang kerap bertukar warna, sanggup menjadi pelipolara lara yang mendongengkan cerita. Matalamatnya mudah, semata-mata untuk mendapatkan laba politik yang sementara sifatnya, hingga sanggup mengadai maruah negara menjadi pehenat di pentas antara bangsa dan mencecah sesama bangsa. Merenung kembali asas penubuhan parti ini akan membolehkan kita membuat penegasan semula dan mengingatkan ahli-ahli dan seluruh warga khususnya generasi muda yakni kita bahawa AMNO adalah sebuah part wadah politik yang mempunyai prinsip perjuangan dan idealisme yang murni. Hari ini pembangkang semakin kelabu mata. Pembangkang semakin gila kuasa. Pembangkang berbalas sesama mereka. Pembangkang mengamal ideologi songsang. Pemangkang sanggup mengenepikan agama untuk meraih sokongan. Pemangkang juga sokong budaya sesat. Malah pemangkang juga sanggup mendoakan saudara Islamnya sendiri hancur. Pemimpin inikah yang dikatakan mampu memimpin negara? Namun, apa yang Putri ingin nyatakan, kerja buat UMNO dan Barisan Nasional setelah enam dekad ini bukan satu proses yang singkat dan mudah dilaksanakan. Proses demi proses ke arah mensejahterakan rakyat telah diusahakan oleh pucuk pimpinan kita dulu sehingga kini usaha itu berterusan. Semua masyarakat merasai hasil usaha AMNO dan Barisan Nasional melalui mandat yang telah diberikan sebanyak 12 kali dalam perihal raya yang lalu. Sejak itu, negara ini dapat mengekalkan kestabilan politik ekonomi dan sosial. Walaupun terdapat pelbagai kaum dan suku kaum, namun atas semangat satu Malaysia, keharmonian dan keamanan dijalinkan sehingga Malaysia mendapat pengiktirafan antara bangsa melalui indeks kebahagiaan yang dikeluarkan oleh World Happiness Report terbitan The Earth Institute of Columbia University sebagai negara ke-8, negara paling bahagia daripada 100 buah negara seluruh dunia. Perintarafan ini menunjukkan bahawa negara ini dipunyai oleh parti yang kuat membela nasib rakyat Yang peka akan masalah rakyat Yang begitu ikhlas menabur bakti dan khidmat, Yang sentiasa berpegang teguh pada perlembagaan negara Dan prinsip rukun negara disemai dalam jiwa seluruh rakyat Malaysia Dengan kata lain, UMNO dan Barisan Nasional lah yang mampu memberi kesejahteraan, keamanan dan kemakmuran kepada rakyat Malaysia. Ayuh generasiku, ayuh sah-sah kepimpinan. Marilah kita berikrar dengan semangat kejituan dan kesepaduan yang ditunjukkan sepanjang perhimpunan ini. Yakinlah AMNO dan Barisan Nasional perlu diberikan mandat bagi PRU yang ke-13 agar kelangsungan survival rakyat Malaysia dapat diteruskan sehingga ke generasi seterusnya. Pi pleh makan laksa. Dahaga minum air soda. Jom kita balik buat kerja. Jangan duk fikir nak jadi calon saja. Walita muda idaman pria. Nampak lembut tetapi berbisa. Ikra putri akan taat setia demi parti yang banyak berjasa. Segala keringat yang menitis di bumi akan hilang jua penatnya nanti. Sekiranya BN menang dengan majoriti, mandat buat Datuk Seri Presiden Parti. Dengan kata-kata itu, Pergerakan Puteri UMNO Malaysia menyokong ucapan dasar Presiden. Sekian, wabillahi taufiq wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. the <clears> three <throat>